Terima kasih ya. yang Muhammad Tajin Pertua. hari ini tanggal 28 Julai 2022 ialah hari bersejarah kepada Malaysia. Kerana ia adalah titik permulaan terlaksananya perjuangan politik membaharui demokrasi dan membersihkan budaya politik di Malaysia daripada amalan politik wang. Sungguhpun so, pindaan perlembagaan ini tidak mungkin memuaskan hati semua pihak. Sekurang-kurangnya ia adalah langkah besar untuk memastikan nilai undi dihormati. Tak amanah rakyat kepada wakil rakyat tidak boleh dikhianati dengan sewenang-wenangnya. Sebagai salah seorang yang menandatangani MOU bagi pihak Pakatan Harapan dengan Perdana Menteri untuk melihat hasilnya akhirnya berbuah dengan melarang wakil rakyat yang lupa parti sekaligus menolak dakwaan dangkal setengah pihak bahawa PH dalam menyokong kerajaan ataupun membelakangkan prinsip kami dengan menandatangani MOU ini. Yang lebih penting ialah ia memulihkan keyakinan kepada pengundi untuk memilih wakil rakyat yang berprinsip dan bukan pengkhianat dan wakil rakyat harus berjuang demi rakyat bukannya pembelot yang mengejar jawatan dan juga kekayaan. Dengan kata lain, peristiwa memalukan yang terus menghantui arena politik Malaysia seperti langkah Sheraton pada 2020 tidak boleh berulang lagi. Hari ini wakil rakyat yang mengkhianati parti dan melompat parti akan terpaksa dengan sendirinya mengakui mereka telah silap besar dan harus menerima akibatnya. DAP berasa bangga bahawa kesemua 42 ahli parlimen tidak menjual prinsip dan terus berpegang teguh kepada mandat rakyat yang seharusnya didokong dan tidak boleh dikhianati pada bila-bila masa. Tak ada satu pun daripada 42 ahli parlimen lompat ataupun lari daripada perjuangan asas Parti DAP. Dan juga tentu Parti Amanah juga ini tambahan daripada uh, Saudara Mak Sabu ini ini saya tak mau sebut <laughs> Di sini saya juga harus mengucapkan syabas kepada Yang Berhormat Iskandar Putri Saudara Nikit Siang yang merupakan ahli parlimen pertama yang mencadangkannya termasuk mencadangkan rang undang-undang bukan ahli kerajaan atau private members bill pada tahun 1978 kena tunggu 44 tahun barulah usahanya akan terjemah demi rakyat Malaysia bukan untuk diri sendiri. Perlu disebut juga Kerajaan Negeri Pulau Pinang pada tahun 2012 telah meluluskan pindaan perlembagaan melarang perbuatan lompat parti. 10 tahun kemudian akhirnya disusuli oleh pindaan perlembagaan persekutuan. Akan tetapi banyak yang perlu diusahakan pada masa depan termasuk takrifan dan interpretasi Supaya tidak ada loophole or legal lacunae dengan izin. Yang membolehkan si opportunist ini daripada terus membolehkan amalan lompat parti. Kerana kita tahu termasuk mereka yang ada dalam dewan ini. Mereka akan terus jari jalan untuk lompat parti selepas pindaan perlembagaan ini diluluskan. Tumpuan pindaan perlembagaan ini ialah ke atas wakil rakyat yang lompat parti atau menukar parti atas inisiatif wakil rakyat, rakyat sendiri ni dan bukan kepada ke atas mereka yang kena pecat. Tapi apa akan berlaku bila seseorang tidak lompat parti tetapi sebenarnya meninggalkan parti secara pasif dengan tindakan mengundi menyokong parti lawan di parlimen atau bertanding dalam pilihan raya bertentangan dengan calon parti sendiri ataupun rakan parti. Seharusnya ia juga di dianggap sebagai meninggalkan parti atas inisiatif sendirinya dan digugurkan kalian kerana dengan meninggalkan parti dengan sendirinya dia harus kehilangan status wakil rakyat mereka. Saya harap yang berhormat menteri boleh menimbang perkara ini supaya kita dapat menutup legal lacuna atau loophole yang akan digunakan oleh si katak-katak ini. Tuan-tuan, langkah seterusnya ialah untuk memperkasakan pembaharuan demokrasi ialah dengan menjadikan SPRM accountable hanya kepada parlimen dan bukan seperti sekarang di bawah jabatan Perdana Menteri sudah sekian lama SPRM diperalakan sebagai satu senjata politik untuk mengekalkan sokongan kepada kerajaan dan ataupun mengugut ahli parlimen pembangkang untuk menukar sokongan mereka kepada pihak kerajaan Sekiranya tidak ada tindak balas positif daripada ahli parlimen pembangkang, maka SPRM akan terus siasat dan menyusahkan ahli parlimen pembangkang termasuk di dakwa di mahkamah. Selepas ahli parlimen tersebut melompat, siasatan itu akan hilang atau terhenti dengan sendirinya tanpa sebarang tindakan susulan. Ada banyak kes di mana ini berlaku dengan berulang-ulang ekoran siasatan selektif dan double standard oleh SPRM. Hanya bila SPRM dapat dibersihkan daripada mereka yang terpengaruh oleh naungan politik, bebaskan mereka daripada pengaruh politik ini, barulah budaya politik Malaysia boleh dibersihkan daripada amalan politik wang supaya mereka yang bersalah didakwa bukan mereka yang tidak bersalah didakwa. Tuan-Ibu Tua, saya harap bahawa dengan lulusnya pindaan perlembagaan ini, kita dapat memastikan ia diwatakan dengan cepat dalam satu sesi apa ini itu taklimat yang telah diberikan oleh Yang Berhormat Menteri Sang Tubuh. Beliau menyatakan, beliau berharap bahawa pindaan perlembagaan ini boleh dikuatkausakan Kira-kira uh, ataupun pada satu hari bulan September atau dalam tempoh tersebut. Uh, saya berharap ini boleh diberikan pengesahan kerana ini adalah penting. Semestinya ia mesti dikuasakan dikuas sebelum PRU akan datang diadakan. Kerana kalau tidak ini mungkin akan digunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab untuk terus 24 parti. Saya harap yang berhormat menteri boleh berikan jaminan. Kerana ini adalah begitu penting. Let it be enforced before the next general elections. Kalau tidak, jangan adakan pilihan raya. Boleh ya, yang berhormat menteri. Terima kasih. <laughs> Terima kasih. Saya, saya, saya percaya bahawa perkara ini adalah sesuatu yang amat penting dan lagi suatu perkara yang harus diberikan perhatian ialah untuk memastikan bahawa undang-undang dalam Malaysia dapat diseragamkan. There must be uniformity of the laws. Okay. Semua negeri, negeri mesti memakai rang undang-undang atau isi kandungan yang sama. Kita tak mahu lihat ada perbezaan atau ada pertindihan atau ada percanggahan. Kerana kalau ini berlaku, ia akan menimbulkan banyak kekeliruan. Oleh sebab itu, saya harap bahawa perkara ini boleh dipertimbangkan supaya mengarahkan semua negeri untuk meminda perlembagaan dalam masa terdekat sebelum pilihan Raya supaya undang-undang yang sama dapat juga diluluskan dan dikuatkuasakan dalam negeri masing-masing. Dan esok ini saya ingin memberikan pengesahan dan saya rasa sikit. akhir saya Terima kasih, YB Bagan. Saya amat bersetuju dan menyokong perang undang-undang ini. Cumanya, uh, trigger point yang disebutkan tadi, kalau dianggapkan satu persepsi sejarah, saya nak membetulkan sikit. Di berbagai cara, ada yang berpindah parti dan sebagainya. Antara sebab yang mungkin kita kurang memahami ideologi dalam satu bentuk gagasan terperasai fahaman. Di antara faktor-faktor yang perlu dibukukan. Sebab bukan saja yang melompat disebutkan tadi, yang disebutkan pengkhianat tadi, bukan saja sebab jawatan. Kadang-kadang mereka merasakan ya, pengkhianat dalam jangka panjang perlu difahami. Ketika itu, kalau disebutkan keluarnya M Block, parti yang saya sebagai ahli, ya, kita nampak sebagai masa depan rakyat ketika itu. There is an element of trying to undermine the institution. Trying to take away the executive powers and try to influence judiciary system ketika itu. Ini kita masukkan dalam sejarah. Ini pandangan. ya. Ini pandangan ketika itu saya berada bersama Pakatan Harapan. Jadi di situ timbulnya kurang kesepahaman maka satu keputusan telah dibuat. Terima kasih. Terima kasih daripada Yang Berhormat. Ini yang bekas rakan saya dalam PH. Tapi saya tumpukan kepada institusi. Sekiranya Yang Berhormat nak jelaskan tindakan yang beliau buat sebelum ini, saya rasa terpulang kepada sejarah untuk menentukannya. Tapi siapa yang makan cili, dia akan rasa pedas. So ini jelas sekali uh, Saya pun memang bagan terlibat dalam kosaga. Satu, ha, satu minit di antaranya melihat bagan di antaranya ialah melihat kejadian-kejadian buruk mungkin berlaku apabila pakatan harapan terus memerintah. Mereka ambil alih tak sampai setahun lebih indeks rasuah naik 10 mata. Mana yang buruk ni? Ialah jelas sekali bila kita pakatan harapan memerintah turun sampai 51. Tanda yang paling rendah dalam sejarah yang rumah pun sebahagian daripada pentadbiran tersebut. Kita harus bangga masa itu, tapi sekarang tak boleh lah. Sekarang sudah 62 teruk sekali. Bukan tambah saya, baik. Saya nak akhiri dengan menyatakan bahawa seperti yang saya sebut tadi, bahawa pakatan harapan memberikan jaminan bahawa kita akan meminta semua kerajaan negeri pakatan harapan untuk meminda pelembagaan negeri masing-masing supaya dapat diseragamkan dengan perlembagaan persekutuan supaya aktiviti atau tindakan lupa pati juga terus diharamkan, diharamkan dalam negeri tersebut. Dan saya harap ini boleh juga diamalkan oleh negeri-negeri uh, di bawah Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Termasuk juga di Sarawak. Saya, saya nak akhiri ucapan saya dengan menyatakan sokongan ke atas pindahan perlambangan ini dan juga mengucapkan takniah kepada Yabu Ahmad Sentubung atas usaha yang dijalankan oleh beliau untuk membentangkan pindaan perlembagaan tersebut. Saya tahu ini bukanlah yang mudah tapi akhirnya dapat dipermudahkan dengan sokongan semua pihak termasuk daripada parti DAP yang beruma pucuk yang saya rasa telah banyak berusaha untuk dengan pengetahuan perundangannya untuk capai kata sepakat supaya kita boleh ada suatu manfaat dan dapat dibentangkan secara bersama dalam dewan yang mulia ini. Sekian, terima kasih. Saya terus menyokong. Terima kasih yang berhormat Bagan a sebelum